Cik doa makan Okay, saya baca doa Amin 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 Muhammad wa alihi wa wa sallam Alhamdulillahi rabbil alamin Amin, Alhamdulillah, okay, terima kasih Okay, nampak tak apa yang saya share sekarang? nampak. nampak, nampak. Okey, jadi kawan tanya soalan nombor 17. Soalan nombor 17 dia bagi kamu adalah di sini. eh Okey, soalan diberi 20 per berapa? Per 360 set 360 tolak 216/3 per 3, tambah 496 tambah 496 Apa yang dia kata kat sini ini adalah sama dengan yang ini So kita buat dan kena bentukkan seperti itu Jadi awak kena tengok 20 bawah 360 360 awak boleh bahagikan dengan perfect square number. Perfect square number di sini adalah set 36 dengan set 10. Set 36 itulah yang uh, 36 itulah yang punya perfect square number. Nombor kuasa dua sempurna. Okey mana kalau uh, 216? 216 adalah set 36. Darab set enam Dua satu enam Bahagi uh, Ialah tiga enam darab enam Kat sini bahagi tiga Okay Kemudian tambah dengan empat Okay sembilan enam Ambil dia punya perfect square number Iaitu set empat belas Darab dengan set enam Ah macam tu Lepas tu yang boleh simplify kita simplify Sini dua puluh Okay So dekat sini kita akan dapat Set tiga enam adalah enam Set sepuluh tolak 6 set 6 bahagi 3 tambah dengan so awak tengok untuk 4 sini 4 dan set 14 ok 4 set 14 dengan set 6 ok jadi kalau awak tengok dekat eh, 14 pula ni 16 kan 16 perfect score number mana ada 14 so sini adalah 4 sini adalah 4 ini adalah set 6 ok kemudian kita tengok kita, yang mana kita boleh ringkaskan, kita ringkaskan. Okay, yang kita boleh ringkaskan, kita ringkaskan. So, awak nampak dekat sini, ini 20. Sini, you boleh 10. Sini jadi 3. Okay? 10 dengan 3. Kemudian kalau awak nampak kat bawah tu dah sama, dah 3 kan? Dah sama dengan sini 3. Jadi, apa yang awak dapat dekat sini, nampak ni 6, ni 6. Ni awak nampak dia persatu dia bila dia persatu kan ni tak ada apa-apa so kalau awak tengok saya salin balik 10 per 3 set 10 tolak 6 ini 1 ini 2 lah ok so 2 set 6 4 tambah 4 ialah 16 set 6 jadi awak dapat 10 per 3 set 10 sama eh, tolak eh sorry tambah negatif 2 dengan 16 jadi 14 set 6 14 set 6 jadi kalau kita tengok dekat sini, you tengok 10 dengan 3 set 10. Okay, so di sini kalau kita lihat apa yang perlu kita buat adalah kita akan darabkan juga dia. Ah, ha, darabkan konjugat dia, saya tak nak 10 ni. Jadi apa yang saya buat adalah saya akan darabkan dengan, oh sorry, saya guna warna biru bagi nampak sikit. Okay, saya akan darabkan dengan set 10. Saya darab set sepuluh, saya darab dengan set sepuluh. Jadi, sepuluh set sepuluh. Jadi, biarlah dia sepuluh set sepuluh. Okey, yang ini tiga. Set sepuluh darab sepuluh adalah set sepuluh. Set sepuluh set sepuluh ialah set sepuluh. Kemudian, tambah empat belas set enam. Ini sepuluh, ini sepuluh. Habis. Maka, yang kamu dapat di sini adalah set sepuluh per 3. Set 10 per 3 tambah 14 set 6. Okey, sampai sini apa yang perlu kita buat, kita samakan bawah. Okey, kita samakan bawah dia. Samakan bawah, so saya akan dapat darab 3. So saya dapat set 10 tambah ini semua darab 3. Ah, eh bukan semua, yang sebelah sana je, sorry. Yang ni dia persatukan darab 3. Jadi awak dapat 14 darat 3. 14 darat 3 awak tekan lah kalkulator. Kan? Okey. So you dapat 42. 42 set 6. Haa. Okey. Yang ini tadi persatu kan? Jadi semua akan jadi per 3. Okey. Jadi dekat sini apa yang perlu kamu buat adalah kita cuba tengok. Kita akan buat perbandingan. Awak dapat sini 42. Okey ni ataupun awak nak kekalkan atas ni pun boleh. So you compare saja dengan jawapan. Okey dekat soalan tu dia bagi apa? Dia bagi a uh, A 42. A 42. Okey, saya guna yang warna merah. Dia kata kat sini A set 42. 42 apa dia? Jap eh. A set eh 42 set 3, 42 set 3 lepas tu B. 42 set 3 lepas tu B. Okey, jadi dekat sini dia macam ni. 42 set 3 tambah B. Ah tu dia. Okey, so ini yang ada pada soalan. Maksudnya dia suruh buat yang dia nak jadikan macam ni. A set 42, eh sorry, A 42 darat set 3 tambah dengan set B tambahkan dengan set B okey ni macam tu okey ini yang kamu dapat okey awak uh, ini yang kamu selesaikanlah. kejap eh saya check balik betul tak kamu tanya uh, soalan ni soalannya eh uh, okey dia suruh kita bentukkan A42 set 3 tambah B okey betul lah okey jadi kamu tengok Ha, ah, okay, kita tengok dekat sini, kita akan buat perbandingan. Kita akan compare kan. Kita compare kan yang mana, you tengok dekat dalam ni, yang ini. Kalau awak tengok ni, jawapan kita tadi, kita yang kita dapat dekat atas ni. Ini yang kita dapat. Okay, ini yang kita dapat. Awak nak tinggalkan ke atas ni, macam ni. Kan, you dapat 10 per 3. Tambah 14 set 6 pun boleh. Tapi oleh kerana soalan nak jadikan 42. So awak kena jadikan dia 42. Ha. So dekat sini kalau kamu tengok dia bagi setiga 3 tambah B. Setiga. 3. Jadi awak buat di sini sebenarnya akan jadi ini A awak 42. Okay 42 set 3 tambah B. Tambah B. Ini yang awak dapat. Sorry ini yang ada pada soalan. Yang awak dapat yang awak dapat dekat sini dia adalah ambil sana tadi kalau awak tengok dia nak kekalkan ni dah 42 saya boleh ambil semua dekat situ so you dapat dekat situ adalah uh, 10 10/3 okey kemudian kita tambah 42 dengan 3 ni awak nak jadikan yang asal pun boleh yang asal dia adalah yang ini 14/6 Okey, empat belas enam. Ah, macam tu. So kita akan buat compare. Kita akan buat perbandingan. Okey, kita akan buat perbandingan. Kalau awak tengok dekat sini, okey, ini awak punya enam. Uh, okey, kita bandingkan. Okey, kita bandingkan Alamak macam. lah kan tadi tadi okey kita buat perbandingan set 10 dengan sini yang ini awak nampak tak dia ada set 3 42 okey 42 set 3 okey sama dengan yang ini ah okey jadi saya akan ambil 42 kat sini 42 tu ada a kan jadi awak ambil 14 atau ambil sini 42 okey set 3 A sama dengan 14 set 6. Ha, uh, soalan nak A selesaikan. Jadi A sama dengan 14 set 6. Set 6 adalah set 3, set 2, Bahagi dengan 42. 42 dekat kat sini. Alamak. Sekejap eh. Sekejap. Okey. So dekat sini awak tengok dia 14 sini 42. Okey 14 42 jadi apa yang perlu buat di sini kita boleh simplify lah. Okey. Jadi kita akan dapat jawapan di situ adalah dia bagi asalnya yang ini 14 setiga set dua. Okey yang ini. So A dia kita ambil kat sana sama dengan 14 set 6. Ah ha, 14 set 6. So, selesaikan untuk kamu cari nilai A. Okey, dah dapat A, kamu boleh dapat B, masukkan dalam persamaan serentak kamu. Boleh tak? Boleh. Boleh eh, nanti uh, cuba boleh. eh. Okey, okay. Okay. ada lagi soalan? Ada lagi soalan? Boleh. Sama, ada lagi soalan? Ada? Tak ada eh? Okey, kalau tak ada awak tengok. Saya dah suruh buat tadi kan soalan-soalan ni. Okey, ada yang dah hantar Tania, ada yang belum hantar juga Tania. Okey, sebabnya mungkin awak baru habis kelas ke apa. Jadi tak apa, nanti habis ni awak boleh hantar. Lepas ni ada kelas apa-apa lagi? PJ eh? PJ dengan Arab. Okey, so awak tengok dulu soalan ni. Tengok dulu soalan ini. Saya suruh awak buat soalan-soalan nombor ganjil tadi. Semua okey ke? Kalau okey, saya masuk topik baru. Ada soalan? Tak ada soalan? Okey, kalau tak ada soalan, saya masuk topik baru senyap korang. Siapa yang baru join tadi, tolong jangan lupa uh, sharekan, uh, tandakan kehadiran. Okey, bismillah. Yeah. Ya. Um, ada lagi? Saya nak tahu uh, saya nak jawab kertas dua yang nombor lima. Kertas 84. dua. Nombor. Kertas dua nombor lima. Okey, kertas 2 nombor 5. Okey. Jadi dekat sini awak tengok. Oops. Okey, soalan kertas 2 nombor 5. Kalau awak tengok untuk kertas 2 soalan ini, okey. Dia minta kamu apa dia kata? Satu pembiakan bakteria mempunyai berat asal 1 gram. Okey dan dia kata tiga kali ganda saiznya untuk setiap jam ber, untuk setiap jam. Okey berapa lama uh, masa diperlukan untuk bakteria membiak pada berat 30 gram. Ha, pada 30 gram. Jadi kalau awak tengok dekat sini soalan nombor 5 ni apa yang perlu awak buat adalah kita ambil lah gram ni untuk berat ni awak nak guna ruh apa terpulang. Okey awak nak guna apa, guru apa terpulang tak kisah. Jadi kalau awak tengok dia cerita pasal uh, berat dia. So kita akan anggap awak punya berat, Okay kita tak tahu kat sini, kita akan anggap berat bakteria selepas T jam yang kita akan ukur. Okay selepas uh, jam yang diambil lah maksudnya. Okey, jam yang di masa yang diambil lah sebab kat sini jam pula gram. Kan suatu pembiakan bakteria mempunyai berat asal 1 gram dan 3 kali ganda saiznya untuk setiap jam. Setiap jam berubah ubah ubah Berapa lama masa diperlukan untuk bakteria berat dia jadi 30 gram. macam tu. So apa yang perlu awak buat dekat sini adalah kita ambil lah gram ni. Bermula dengan berapa gram contohnya. Contohlah saya nak letak gramnya bermula dari A. Boleh. Ah ha, okey. Contoh okey start so, eh. Alamak jap. Jap, ya jap jap jap. Okey, soalan nombor lima tu. Jadi awak semua boleh refer awak punya modul. Okey. So dekat sini saya, uh, sekejap, eh, saya tengok pada modul ni saya punya dalam elektrik tadi tu susah nak tengok. Soalan nombor lima. Okey. Dia kata satu pembiakan bakteria mempunyai berat asal satu gram. Okey, berat asal. Contohnya lah A. Dia kata satu gram. Okey, kemudian dia kata uh, dan tiga kali ganda saiznya untuk setiap jam berikut. Tiga kali ganda. So, selepas tiga jam, okey, ia akan jadi tiga kali ganda iaitu tiga gram. Okey, dia kata berapa masa diperlukan untuk membiak pada tiga puluh gram. Ah. Dia nak tengok tiga puluh gram tu dekat mana, masa bila. Jadi kat sini awak akan gunakan sebenarnya selepas ni kalau kita belajar tajuk janjang yang ini mudah. Sebab kita boleh cari untuk nilai N yang besar-besar atau nilai yang terlampau kecil. Ah ha, tapi kat sini kita tak boleh tu, tak boleh guna tu lagi. Jadi awak kena gunalah juga kita apa yang kita dah belajar. Jadi kalau awak tengok kat situ kita akan anggapkan gram dia. Contohnya A. A sebagai gram dia. Okay. Kemudian dia kata uh, Kemudian dia kata Anggap M kita akan buat M Huruf apa-apalah saya guna A Okey dia kata adalah berat bagi bakteria ya uh, untuk satu jam Okey Jadi dekat sini untuk jam yang kedua So kita akan tambahlah lah. Uh, ini kalau awak tengok kan Dia bagi tahu awak tadi <coughs> Mana dia Eh bawah Allah bar mana? Uh... Aneh. Satu pembiakan bakteria mempunyai berat 1 gram dan tiga kali ganda saiznya. Okey. Jadi dia kata berapa lama masa diperuntukkan. Okey. Dia tunjukkan yang dia beli 1 gram. Tapi adalah yang jual uh, untuk uh, nilai apa ni? Uh, um, um, masa dia tu dia tunjuk gram contohnya dia gini sebenarnya tajuk ni dia akan lagi mudah kalau kamu dah belajar tajuk janjang selepas ni kita buat janjang dia buat mula sebanyak ni berat ni berat ni berat ni berat ni dia tanya sampai dekat 30 gram tu masa bila ah ha, macam tu okey jadi kalau awak tengok dekat situ kita akan gunakan uh, mana dia telajak lagi Allah Allahuakbar turun bawah naik atas saja Awak, saya tak payah tunjuk soalan eh. Awak tengok dekat modul eh. Awak tengok modul, saya tunjuk jalan kerja. Boleh? Jadi saya tak payah tarik-tarik. Saya tarik-tarik, tak dapat-dapat. Okey. Jadi soalan nombor lima kalau awak tengok di cerita pasal bakteria tadi. Okey. Jadi satu gram. Lepas tu dia tiga kali ganda. So akan bergerak tiga kali ganda. Tiga kali ganda. Okey. Dan dia tanya berat berapa lama berat tu nak jadi 30 gram sebab tu saya kata selepas kamu belajar tajuk janjang dia jadi mudah ah tapi janjang tu dia ada dua aritmetik dengan geometri so kat sini dia adalah janjang geometri so apa yang perlu kamu buat dekat sini adalah kita tak tahu berat dia berapa saya letak beratnya a okey jadi kita akan gunakan berat a selepas satu jam okey jadi Uh, lepas satu jam beratnya adalah A. Jadi kalau saya kata berat untuk uh, selepas lima, lima, lima jam berapa? Enam jam berapa? So lima jam maksudnya sebenarnya kita akan mencari sebutan kelima. Enam jam kita cari sebutan ke enam. So dalam kes sekarang saya tahu beratnya. Beratnya akan jadi tiga puluh tapi saya tak tahu berapa masa, masa yang keberapa digunakan. Okey, jadi kat sini kita boleh gunakan log. So, kita akan gunakan dekat sini. Okey, saya letakkan A. A adalah dalam berat, berat dia, gram. A ni tadi dalam gram. Kemudian kalau awak tengok dekat sini, selepas masa yang diambil, masa yang diambil iaitu time. Okey, kita gunakan time, T. Time untuk masa dia. Okey, time. Jadi, kalau kita tengok dekat sini, saya akan buat A A berat dia A kan berat kan? Sama dengan Saya punya uh, Dia kata nampak naik ni 3 kali 3 kali ganda So dia akan 3 Iaitu punya berapa kali ganda So dia akan 3 Kuasa dengan T Maksudnya Kalau dia tu uh, Masa yang pertama So kuasa 1 Masa kedua dan seterusnya Okay Jadi dekat sini Kita akan gunakan Uh, saya tahu berat saya tadi yang ada 30 gram So 30 ni berat, you punya A 30 sama dengan okay, 30 sama dengan 3 kuasa T Jadi saya tak nak tahu masa dia So kita gunakan log Log, oh sorry Log 30 sama dengan Log T kuasa T 3 Jadi you tengok di sini T bawa ke depan saya tukarkan soalannya kat sini T log 3 sama dengan log 30. Okey. So sampai sini apa yang perlu kamu buat adalah tekanlah kalkulator. T-nya ialah log 30 bahagi dengan log 3. Okey, you dapatlah jawapan dalam perpuluhan. Okey, jadi bila dalam perpuluhan you kena bundarkanlah ikut berapa masanya jam dengan minit dia. Faham? So I tekan calculator log, tiga, uh, log 30 bagi log 3 dekat berapa? Log 30 bagi log 3. Log mana log? <coughs> Itu dia. You dapat 3.0959. Okey, jadi kalau kita tengok 3.0959. So ini berat dia. So kita boleh buat tiga berat dia. Eh berat astagfirullahaladzim. Masa. Masa. Tiga jam. Okay. Tiga jam. Berapa minit? Tadi tiga. Ah, ha, tu dia. Sembilan lima sembilan kosong. Kalau awak tengok ni. Ini awak tukarkan dia kepada jam dan minit. Ha, ini baru dia bagi kamu dalam perpuluhan. So, ni nampak 3 jam. 0.9590 ni, awak darabkan dengan, eh sorry, awak bagikan dengan 60. Tukarkan kepada jam. Okay, awak tukarkan dia kepada jam. Jadi, 0.9 tu awak, 0.95 tu awak darab dengan 60. You dapat berapa minit dia. Okay, so ini sebenarnya lebih okay, lebih mudah kamu faham sekiranya kamu dah belajar tajuk janjang. Tajuk janjang iaitu topik selepas ini. Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain? Ada soalan lain? Eh, tak ada orang ke? Tak ada, Guru. Terima kasih. Okey, siapa yang bertanya tadi? Yang first tadi Huda, yang second tadi siapa? Soalan Nabilah. siapa? Siapa? Nabila cikgu. Oh Nabila. Okey. Okey. So awak kena ingat eh saya dah bagi tahu dah sebelum ni pun. Okey, saya akan uh, tandalah untuk punya PBD. Okey, Nabila 5A kan? Huda, Huda ke mana Huda? Eh, 5A pula 4. Huda, Huda ke mana A, Huda? A. 4A juga eh. Okey. Ah, ha, okey eh. Jadi saya nak awak respon dalam kelas, bukan saya yang duk seorang-seorang cakap. Okey, ada lagi soalan tak? Tak ada. Semua okey. Kalau semua okey, saya nak lepas ni semua orang hantar ke dalam group Telegram. Boleh, saya sebenarnya saya lupa hari tu nak hantar lebih awal soalan ni. Boleh? Okey, saya, ya, ya, ya. uh, okey eh Jadi uh, yang lain pun sama Hantar, hantar dekat saya Okey, tadi ada yang kata ada masalah search Semua saya harap tak ada masalah dah, okey So kalau tak ada apa-apa, saya akan masuk Tajuk kita yang seterusnya iaitu Tajuk fungsi, okey, tajuk Fungsi, mana dia? Okey, ini dia Tajuk fungsi Okey, tajuk fungsi iaitu Bab pertama kita akan tengok bab pertama dalam tajuk tingkatan 4. Tajuk ini yang hari tu kita tinggalkan. Okey. Tinggalkan kenapa? Sebab tak nak ajar yang ini dulu. Kita ajar dulu kodratik yang mudah-mudah terlebih dahulu. So dalam tajuk fungsi ni kita akan belajar pasal objek, image, domain, kodomain. Lepas tu kita akan belajar pasal uh, apa nama? Uh, inverse composite iaitu fungsi sonsangan, fungsi gubahan atau gabungan okey jadi kita tengok apakah uh, yang berkaitan dengan tajuk fungsi ni so you tengok dekat sini fungsi ah uh, ini dia kita akan tengok iaitu kita menerangkan fungsi menggunakan perwakilan grafik dan tata tanda grafik masih dalam gambar dalam gambar satu tiga objeknya atau nilai X satu nilai Y jadi tiga Kalau nilai X nya tiga nilai Y jadi tujuh Nilai X lima lima belas Y dan kita tengok kat sini X Y So kita tak tahu apa benda kan? Jadi awak bolehlah cari apa nilai dia. Satu, tiga, lima, tiga, tujuh, sebelas. Awak boleh anggap, uh, apa boleh uh, main, apa anggarkan, apa dia. Awak tengok, satu bagi tiga, kena tambah dua. Tiga bagi lima, tambah dua. So, maksudnya X ni berapa kat sini? Berapa nilai X, Y tak agak-agak? Aduh, tak ada orang ke? Apa dia? Tujuh. Ya, tujuh. Macam mana nak dapat tujuh? 5 tambah dua. Ya, yeah, tambah dua. Yang Y-nya kita tambah berapa? Empat. Tambah empat es krim. Es krim. Es krim. Es krim. <laughs> Okey. Jadi awak boleh dapat dekat situ. Maksudnya dekat sini inilah dikatakan janjang sebenarnya. Okay, awak boleh tengoklah satu jadi tiga, tiga jadi lima, lima jadi X. Okay, lepas tu tiga jadi tujuh, tujuh jadi sebelas, maksudnya kita tambah dengan empat. Okay, tambah dengan empat. Okay, kita tambah empat, yang X-nya kita akan tambahkan dua. Boleh? Okay, jadi tapi sebenarnya kita akan tengok dekat sini. So, ini yang dikatakan fungsi kita nak tengok. Okey? Okay. Jadi ini yang kita akan tengok, so awak tengok dekat sini, ambilkan lah. Okay, jadi awak tengok ini maksudnya, ini kita panggil dia objek, tadi kan dia X kan, iaitu koordinat X, Y. Dia tidak semestinya X, Y, boleh A, B, ha, boleh P, Q, tak kisah. Okey, x ni kita panggil dia apa nanti kita akan tengok. Ha, okey. X ni maksudnya punca dia nak uh, punca dia ataupun sebenarnya kat sini dia punya nilai x ni kita panggil dia sebagai objek. Yang sebelah sini adalah image. Tapi you kena ingat, objek dengan image kita nak tentukan kena tengok pada anak panah. Kalau anak panah ni terbalik, maka objeknya akan jadi yang dalam warna merah. Ah, ha, okey. Jadi dekat sini dia kata fx. F tu awak punya uh, function dia, fungsi dia. X, you punya x ni. Okay, fx akan dapat y. Okay, ataupun dia boleh tulis titik macam ni. Atau boleh ditulis fx sama dengan y. Lepas tu fx ialah 2x tambah 1. Kenapa 2x tambah 1? Kita try and error. 1 macam mana boleh jadi 3? 1 macam mana boleh jadi 3? Macam mana dari satu cambat jadi tiga? Tambah dua. Okey, kita kata tambah dua. Okey, kejap ya. Ada orang masuk. Kenapa baru masuk? Lambatnya. Okey, tambah dua. Jadi seolah-olah ini awak punya X. Kalau tambah dua seolah-olah dia akan jadi FX. Okey, you akan buat X tambah 2. Okey, X tambah 2. Jadi kalau awak tengok X tambah 2, untuk yang first betul, 1 tambah 2, yes dapat 3. Sekarang kita tengok 3. 3 tambah 2, jadi 7. Adakah kita boleh gunakan X tambah 2? 5 tambah 2. Dia kat sini 11. So adakah boleh. Ah, tak boleh. Okay. Jadi sebab tu dekat sini dia buat 2x tambah 1. 2x tambah 1 tu maksudnya apa? Kalau f x nya 1. 2 darab 1 tambah 1 dapat 3. Kalau x kita 3. Kat sebab kat sini 3 kan? So you buat 2 darab 3 6. 6 tambah 1 7. Kalau x kita 5. 2 darat 5, 10 tambah 1, 11 Jadi kita memenuhi semua yang ada pada uh, gambar ini Faham? So dia menggunakan fungsinya di sini adalah 2X tambah 1 Faham? Boleh? Okey? Faham, boleh Jadi maksudnya dekat sini awak kena cuba-cuba Tapi jangan cuba pada satu tempat macam tadi kan kamu cepat kata X tambah 2. Lepas tu check. Boleh tak kat tempat lain uh, menggunakan X tambah 2 tu? Macam tu. Boleh eh? Okay. So kat sini dia kata apa? Menggunakan apa ni nama dia? Nama dia adalah tata tanda. Okay. Tata, tata tanda fungsi apa ataupun function notation. Alamak azan je eh. Okay. Start, eh. Thank you. Okey. Ice cream eh. Nak ice cream? Makan ice cream kan? Hah? Siapa nak ice cream? Tak tak, cik. Hah? Tak ada, tak ada. Engkau nak makan ice cream? Tak makan, makan, makan. Ha, cikgu cik yang makan kan? Hah? Saya makan ice cream. Ha, makan. Tahu lah. Kau pun ma makan ice cream juga? Ha, kita kan sweet. Ya, sudah lah kau. <laughs> saya, aiskrim ni jiran saya jual aiskrim Malaysia. Sedap tau, Oreo punya. Kebetulan jiran saya pun jual aiskrim. <laughs> ha. oh, saya beli tapi anak saya tak berapa makan jadi saya lah yang makan. Oh, anak saya pun tak makan cikgu. Ya, oh, anak kau berapa orang? Aku <laughs> nyampah betul. Siapa yang cakap ni? Tidak azrai cikgu. Eh, Aisyah tak masuk lagi ke Aisyah? Aisyah Aisyah 5A Tak ada lagi Eh aku nak sembelih jugalah budak ni Tak tahu nak kata dah Okay Ha, okay Awak ada parents Berapa orang parents Yang dah contact saya eh Suruh pantau anak Saya pun tak tahulah Berapa ramai murid saya nak pantau Kan awak dah besar Mak ayah awak dah bagi semua kemudahan Awak baru nak masuk Tungtang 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 Masa dah tinggal 10 minit Baru nak masuk Saya memang tak akan accept Pelajar yang tungtang tungtang Waktu akhir ni Okay Saya tak Awak nampak tak ada orang yang nak nak masuk? Awak, pun, awak boleh nampak? Hah? awak boleh tak nampak okay, tak boleh kan sebab saya tengah tak share boleh. kan ha. dan buang masa saya kalau saya nak ambil dia saya kena tutup saya punya screen maksudnya saya nak kena pergi tu saya tak akan ambil eh saya tak akan ambil pelajar yang masuk sebab saya dengar tungtang tungtang ni tadi azan dah tinggal 10 minit sebab saya tanya cikgu lain pun dia buat macam tu juga ah ha. dulu saya terima juga so saya tak nak nanti dia kata saya saya join cikgu tadi saya join ah ha. dia join tinggal 5 minit nak habis baru nak join Okay, macam, saya dah bagi tahu eh. Macam saya dah bagi tahu. Sekiranya tak join, kan kau dah tahu dah tiba-tiba internet tu macam tak okey ke dari pagi. WhatsApp saya bagi tahu awal-awal. Cikgu, internet saya hari ni macam tak okey lah. Nanti kalau saya tiba-tiba hilang, bagi tahu awal. Tapi hari ni saya tak dapat sebarang WhatsApp pun daripada 70 orang. So sepatutnya ada 70 orang. Tengah tahun lima, 50 orang hari ni yang tak join cuma 4 orang je. 4 orang tu pun dia dah bagi. Maksudnya saya tahu awal. Ha, tapi korang uh, sangat menyedihkan. Maklumlah baru tengah 4 SPM tahun 2023 kalau ada pun. Uh, Tantah 2024 kot tahun korang baru SPM. Padan muka. Umur 19 tahun baru SPM nanti. <coughs> okay, so kat sini habis. Okay, jadi kalau awak tengok kat sini, ni kita kita panggil dia tata tanda fungsi. Mana dia tata tanda fungsi? Uh, ah, inilah ataupun persamaan. Okay, nak senang kata dia adalah persamaan. Okey, kita tengok dekat sini. Dia kata adakah hubungan yang berikut suatu fungsi? Okey, sebenarnya dalam tajuk ni kita akan tengok jenis hubungan juga. Lepas ni ada kelas apa? PJ. Uh, ikut. PJ. PJ. Okey, kau orang cikgu yang sama eh? Ke lain? Eh, tak, yang tahu? Tak tahu. Ai. Kau cikgu Wi eh? Kau cikgu Wi eh? Cik Ubi, eh. Ah ha, cikgu Azwani Cikgu Azwani Ah ha, ha, cikgu Ghazwani biasa tak tak buat ni kan. Okey tak apa. Ha, sebabnya ingat kan eh, PJ kan hari tu cikgu Azwani lah 4A yang antara awal bagi nama budak yang tak join uh, kelas dia. Okey. Jadi kat sini kalau awak tengok okey alamak. Okey awak tengok dekat sini dia kata, kata adakah hubungan yang berikut satu fungsi? So nak tahu dia fungsi ataupun tidak kita tengok. Kita kena kita akan kenal-kenal dulu jenis hubungan dia. Okey, jenis hubungan iaitu ni awak tengok. Ini satu objek bagi satu image. Kalau yang B ada dua objek bagi satu image. Yang C ada dua objek bagi satu image. Okey, yang D ada dua objek bagi satu image. So kalau awak tengok dekat sini sama je. Okey, C dengan D sama. Tetapi kita tengok nanti, okey, yang dikatakan fungsi yang mana dikatakan fungsi. Jadi fungsi ni dia adalah apabila dia punya uh, jenis hubungannya tu ke satu. Dia hubungan ni dia ada macam ni one to one, satu ke satu. One to many, satu ke banyak. Many to one, banyak ke satu. Satu ke satu maksudnya satu objek, satu image. Satu ke banyak maksudnya satu objek bagi dua image. Banyak ke satu ada dua atau lebih objek pergi ke satu image. Okey dan yang terakhir adalah many to many. Many to many tu apa? Dia ada banyak pergi ke satu ataupun dia ada satu ke banyak. Ah, macam tu. Okey. So ini dia jenis hubungan. Kita tengok dia ada empat jenis hubungan. Dan yang dikatakan fungsi apabila jenis hubungannya ke satu. Ke satu. One to one. Many to one. Ha, uh, itu saja yang dikatakan fungsi. Ha, uh, okay. Jadi, <coughs> kalau awak tengok dekat sini, 2 bagi 8, 5 bagi 12, semuanya ha, uh, kita tengok dia ni satu ke satu, betul? 2 bagi 8, 5 20, 6 bagi 24. Okey. Jadi kalau kita tengok dekat sini, adakah dia ini fungsi ataupun bukan? Kita tengok, yes, dia adalah fungsi. Okey, dia adalah fungsi. Okay. Jadi kenapa kita tengok dia adalah fungsi Sebab dia 2 pergi 8, 5 pergi 20 Iaitu satu ke satu Jadi kalau tengok ha, apa yang saya bagi ni Dia ada dalam buku teks muka surat 3 Jadi dia kata kat sini hubungan ini Ialah fungsi kerana setiap objek Mempunyai satu image sahaja Walaupun unsur 22 tidak mempunyai objek Jadi 22 ni tak ada objek Biarkan So ini adalah fungsi. Ha. Tiga? Ya, apa dia? Ha. Dah. Okey, ha. Okey, B, soalan B. Soalan B kalau awak tengok kat sini dia adalah many to one. Ada dua benda pergi ke satu. Ha, okay. Jadi dekat sini kalau awak tengok dia kata hubungan ini bukan fungsi kerana tidak mempunyai syarat fungsi iaitu setiap objek mempunyai satu. Setiap objek mesti ada satu. Tapi ini satu objek ada dua image. Macam awak kan? Awak bela hantu. Ha, awak seorang tiba-tiba ada tengok kat cermin ada keluar dua orang. Ha, menakutkan. Okay. Jadi itu bukan fungsi. Fungsi tu dia cuma pergi ke satu. Ah, jadi kalau B tu sebab 18 dia pergi 3, 18 juga pergi 9. Maka yang B bukan fungsi. Faham? Faham. Okey. Dan soal. Awak kena ingat eh. Admet sekarang bukan sekadar pengiraan saja. Ada ha, dia akan ada justifikasi dia. Ceritakan why, kenapa begitu. Beri alasan. Ha. Okay, Okey, soalan C. Kalau kita tengok dia fungsi ataupun bukan. Okey, kita tengok seolah-olah dia tuan. Satu bagi A, tiga bagi B, tujuh bagi ke B. Iaitu kat sini kita kata dia adalah many to one. Tadi saya kata many to one adalah fungsi. Tapi kenapa dia tidak dikatakan fungsi? Kenapa? Sebab ada objek, tak ada image. Pergi dekat cermin, tengok tak ada muka kau. Haa, okey? Ha, maksudnya macam tu. Ada objeknya, tapi image-nya tak ada. So, dia bukan fungsi. Ingat? Jadi, fungsi selain daripada syarat the one to one and many to one, you kena tengok fungsi tu, objek dia semua mesti ada image dia. Tapi kalau ada image Macam nombor 22 tadi ada Tapi objek tak ada tak apa Yang penting kalau ada objek Mesti ada image dia Faham? Boleh? Okay Dan yang soalan yang terakhir D D kat sini dia kata hubungan ini Ialah fungsi kerana Setiap image Okay kalau awak tengok setiap kalau okay. tengok setiap objek ada image. Okey, macam yang yang D ni dia macam soalan A tadilah. Ha, eh, sepuluh dia tak ada objeknya. Tak apa. Ha, jadi ini adalah fungsi. Faham? Boleh? So, lepas ni kalau orang tanya, ah, Okay okey, suatu fungsi tu ditentukan ikut macam mana? Ah, siapa nak sebut? Seorang. Ah, siapa tadi? Siapa tadi ah, ah makan aiskrim sama dengan saya? Apa itu? Ah, ha, kau makan es krim tadi kan? Kecil tu sikit. Kau nak makan es krim mesti dah ada energy. Ah. Ha. <laughs> ha. Mana ah, ha, nak kita kau mesti? Cerita apa, si? apa cerita cerita es krim? <laughs> hmm. Apa soalan gua ni? Apa soalan cikgu tadi? Okey, fungsi. Apa yang kau faham yang kita dah belajar tadi pasal fungsi? Okey, fungsi. Dia, dia fungsi ni dia one to one and okay. many to one lagi ha. lagi so bila kita nak kenal pasti dia fungsi ke tak so dia punya objek dengan imej tu mesti mesti kena bergari macam mesti tu yang smell objek tu sembilan tu dia tak ada image, objek image dia tak bersambung so dia bukan fungsi. Ha. Hmm, okay, baguslah tu. Sebab ada gambar dia boleh terang. Okay, betul. One to one, many to one. Selain itu, semua objek mesti ada image. Ah, macam tu je. Eh, Yang lain cerita tu ah, bukan syarat lah untuk menentukan dia punya fungsi. Okay, siapa nama kau tadi bang? Adam Azrai. Adam Azrai. Okay. Macam sebelum ni kau tak ada eh? Sebenarnya saya ada masalah internet ni. Ah, okay, Alhamdulillah kan. Dia bila cikgu gegar tu tiba-tiba internet tu tak ada masalah kan. Kalau cikgu tak gegar senyap je kan. Macam Aisyah ni dah berapa kali kena gegar ni. Minggu lepas dua kali kelas dua-dua kali sebelum raya. Masa raya pun saya gegar. Lepas tu saya gegar. Ni pun hari ni tak ada lagi. Okay bagus. Okay so ini dah ada. Okay kita tengok. Selain tu fungsi juga boleh di, uh, boleh ditentukan menggunakan ujian garis mencancang. Okey iaitu garis yang selari dengan paksi Y. Ah okey. Jadi awak tengok bila awak buat garisan garis putus-putus tu awak nampak dia kena satu je. Ah, so kena satu je maka kat sini dia adalah fungsi. Tapi awak tengok yang yang soalan yang kedua ni awak tengok dia sentuh pada dua nilai. Bila dia sentuh pada dua nilai maka dia bukan fungsi. Jadi kalaulah graf kita bentuk begini Ber, graf kita kuadratik. Kuadratik kita buat garis mencancang. Okey contoh saya buat garis hijau. Buatlah garisan kat mana pun, dia memang kena satu titik. Maka dia adalah fungsi. Tetapi sekiranya graf saya berbentuk begini, ah macam tu. Jadi bila kita buat garisan, kita buatkan garisan, kita akan tengok dia sentuh berapa. Okey, garisnya garis yang mencancang. Ah tu dia. Kita sentuh pada dua nilai, maka dia bukan fungsi. Jadi fungsi selain daripada kita tengok pada Arrow diagram tadi jenis ah, hubungan dia, awak boleh buat ujian melalui garis mencancang pada graf kamu. Faham? Boleh? Ah hari ini dengan cerita cerita saya je, Faham. tak perlu buat latihan. Okey, kita Faham. tengok Faham. contoh. Okey, tengok Faham. ni. Ah sudah. Okey, tengok kat sini. Jadi kalau kita tengok dekat sini dia ni uh, kita nak tengok dia uh, fungsi ataupun bukan. Awak tengok saya buat garisan uh, warna hijau. Okey saya buat garisan warna hijau. Jadi kalau awak tengok dekat sini mula-mula saya buat garisan di sini. Saya buat garisan di sini. Wah kena satu. Buat garis sini. Wah satu. Satu. Tapi ini graf ni ada satu garis putus-putus. Ha, dia ni reciprocal graph, graf salingan. Ada satu garis putus-putus di mana garisan itu sebenarnya tak ada uh, dia ada objek tapi tak ada image. Ah, ha, dia ada objek tapi tak ada image. Jadi adakah dia fungsi? Ah. Ha. Bukan Okay Eh sorry sorry bukan saya salah cakap Kalau awak tengok kat sini Dia kalau awak tengok dia tak ada nilai Bukan tak ada ujian tak ada image Maksudnya nilainya memang tak ada Jadi kalau awak tengok contoh nilainya satu Kat sini dia tak satu kan Awak buat dia tak langsung sentuh pada you punya uh, graph Okay kalau macam ni awak buatlah garis kat mana pun Dia akan sentuh Kan dia akan sentuh Kalau yang ini awak buat garis awak dah nampak dah Dia akan sentuh pada dua jadi yang ini dah mudah dah dia bukan fungsi. Dia bukan fungsi. Kenapa dia bukan fungsi? Kerana kalau awak tengok kita buat garis mencancang dia kena dua nilai. Yang ini yes dia adalah fungsi. Ah ha, ni senang. Okey, ni senang. Jadi satu bukan fungsi, satu lagi fungsi. Okey, manakala soalan A, graf ini ialah fungsi. Kerana apabila kita uji garis mencancang, garis itu potong kepada graf hanya pada satu titik. Iaitu eh, kecuali pada X sama dengan 1 dia tak potong kat mana-mana. Maksudnya tak ada image dia. Okey. Jadi kalau awak tengok maksudnya ada objek. Uh, eh tapi tadi ada objek ada image. Sekejap eh saya tengok eh. Uh, mana dia? Hmm. Ah, okey. Kalau macam ni. Yang soalan... Ah uh, Ini sebab dia tak ada pasangan dia kan? Dia ada, maksudnya ada objek. Ini nombor sembilan. Kalau awak tengok tadi nombor sembilan pergi ke C. Kan dia tak letakkan. Jadi kalau awak tengok untuk soalan C ni, dia ni bukan fungsi. Kerana apa? Dia kata dekat sini setiap objek mesti ada image. Okey, setiap objek mesti ada image. Okey, tapi kenapa kat graf ni sekejap ya? Saya tengok. Yang ini, Objek dia satu. Kenapa dia kata dia bukan fungsi ya? Lah? Sekejap eh. Buku teks tak mungkin salah. Sekejap eh. graf ini soalan mana saya buat ni? Soalan contoh dua tengok buku teks muka surat empat. Dia kata fungsi tu? Ah, uh ah, -uh, kejap. Dia kata antara graf berikut yang manakah menunjukkan fungsi? Jadi dia kata graf ialah suatu fungsi kerana apabila diuji dengan garis mencancang, garis itu memotong grafnya hanya pada satu titik. Yes, betul. Kecuali pada X sama dengan 1. X sama dengan 1 tidak memotong mana-mana titik pada graf. Maksudnya dia ada objek tapi tak ada image. Kan? Betul tak? Betul. Ha, okay, tapi dekat sini tadi, bila ada objek tak ada image, tak boleh. Tak boleh. Kenapa oh. statement dia berbeza? Sekejap eh. Makan buku ni ngantuk ego. Eh. Ngan buku ni ngantuk. Kejap saya tengok ada satu lagi. Sebab dia kalau awak ada belajar dalam maths kan? Maths awak belajar kan? Betul tak? Ah uh, tajuk tajuk ni kalau dalam modul ada beberapa yang silap tau. Hari tahun lepas main saya dah bagi tahu dah dekat publisher tapi dia orang terlepas pandang, dia orang keluarkan benda yang sama balik. Cek. Eh. Uh. Oh, modul tak ada pula contoh reciprocal graph. Air. Uh, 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 uh. Okay, nanti Ingatkan saya balik, saya check balik sebab ini buku teks punya statement. Kalau buku teks punya, sepatutnya... Kenapa tahun lepas saya tak perasan lah? Sebab tahun lepas sebenarnya saya banyak pada guna pada modul. Tapi bila saya nampak modul ni ada beberapa... Dekat modul ni kalau awak tengok kan, aa, dekat graf dia ada yang tersilap eh. Aa, lepas tu saya nak refer pada buku teks saja. Tapi statement kat buku teks ni... Oh. Ya, yeah. apa ada, kok ada yang saya tak saya tak terbaca? Apa dia? Hai, muka strat 5, muka strat 11 dia ada explanation pasal 2A. Yelah tapi, Jack eh. 5 tulah dah ke depan. Sepatutnya dia akan buat ke muka surat 5. Muka surat 5. Ha, ego 11 tu, ego dia bagi karangan tu. <laughs> bagi karangan kau. Okey, kat sini kalau tengok dia kata semua graf, okey perhatikan semula graf pada contoh 2A. Okey, tersebut ialah graf fungsi eksponen. Okey, dah Raja 1.1, kita dapati X sama dengan 1. Okey, iaitu X menghampiri 1 dari sebelah kiri. Okey, Fx iaitu pada negatif infinity. Maksudnya negatif infinity, maksudnya nilai tu sebenarnya tak kena tau. Dia sekadar menghampiri. Okey, semakin berkurangan apabila X 1 iaitu tambah 1 semakin membesar. Eh. X tambah 1 tambah tu maksudnya X satu dan lebih sikit ha, macam tu menghampiri satu di sebelah kanan ha, akan jadi fx nya adalah infinity positif ni atas Okey, semakin meningkat tanpa sepadan keadaan bermaksud graf hanya menghampiri tetapi tidak menyentuh oh garis x sama dengan satu. Jadi fungsi ini ialah fungsi tidak tertakrif pada x sama dengan satu. Oh, okey. Okey, jadi dia special pada reciprocal graf. Eh, special pada reciprocal graph. Okey, kalau tadi, kalau awak tengok tadi, balik pada yang asal tadi, ini bukan sebab dekat sini dia bagi dalam aero diagram. Okey, jadi kat sini nyata awak nampak ada objek yang tak image. Kan? So, ini bukan fungsi. Tapi, untuk graf ini, dia ni reciprocal graf, iaitu graf salingan. Okey, jadi ini untuk nilai yang tidak tertakrif. Kenapa dia tidak tertakrif? Sebenarnya nanti kita belajar untuk undefined function. Kalau awak tengok pada graf dia tadi, dia bagi kamu dekat situ grafnya berapa persamaannya. Dia bagi fx sama dengan x per x tolak 1. Apa dia punya yang dimasukkan tidak tertakrif? Awak cuba gantikan x dengan 1. Satu bahagi satu tolak satu. Satu bahagi kosong. Tekan kalkulator. Kosong. Oh. Ah? Eh? Buang kalkulator kau. Eh, Ah, siapa kalkulator? Siapa kosong? Siapa dapat kosong? Buang kalkulator. Ah, okay. You dapat make error. Ah, jadi ini special untuk reciprocal graph. Jadi ini dikira fungsi. Okay. Walaupun kita nampak satu ini tak ada image dia. Faham? Boleh? Boleh? Boleh, boleh, ha, boleh. Ah, jadi dekat sini, dekat sini dia seolah-olah bercanggah dengan contoh tadi. Tapi sebab contoh tadi dia dah bagi dalam diagram. Ah, ha, yang ini sebab dia special untuk graf ni. Ah, ha, contoh kalau awak contoh eh soalan dia macam ni. Ah, ha, x per uh, x tolak 2 contoh. Bermakna untuk nilai x 2 nanti tak akan ada dia punya image. Ah ha, untuk X2 sebab apa? 2 tolak 2 kosong. So dia tak tak takrif. Tak ada nilai itu. Okay. So yang ini reciprocal punya tak ada. Okay. Jadi kat sini kita tengok. So awak tengok pada latih uh, soalan buku teks. Uh, muka surat 5. Ada sikit tu. Sikit je baru belajar kan. Uh. ada berapa soalan tu? Tiga soalan je. Okay. Tolong buat dalam buku latihan buat dalam buku latihan. Bla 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 bla. Okey, ayalah uh, bla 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 bla. Patut awak punya modul sampai muka surat 4. Tolong buat. Boleh? So boleh, next boleh. class kelas kita hari Kamis. Okey.